Camera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kawan yang tua tak boleh ni kau warga saji, warga saji, warga saji barang yang ni tu semua. Alhamdulillah jadi nak pun untuk dah ada dia kena alhamdulillah. Sila nak awal marah pun berlaku tu semua guys. Durang je cuma berlaku. Ibu bapa pun je tu. Akak sih untuk tua kawan yang tua tak boleh ni. Akak dah mesti leh sahaja yang sini je deh. Ama mana ni tinggi? Ati wiwi je tu. Majeta. Akin jom hari tu tak kerja tu tak hanya kerjai. Ida ramadan kali ni leh sini, jadi ramadan mubarak leh sini. Jadi ni, mana tillega? Nampi aku busy dah, kami busy. Akan nyata tak? Ayah, busy tak ni cuma di sini. Cak cak kami ulman, beri tu lah. Agak ulma kau tu hidup ni, agak sambo tu, mizah ni. Busy tu tak ni, darab darab ni. Aka sih, hari tu tak hanya kali, aku bijak tu. Wari ini lagi kapten, nak yang muda, wari dah masuk kapten. Kawan tijaran mubar resa, wari ada kapten. Ia ada kaisan ibsa, wan tak tak kalau ibsa ada. Arahan tanam orang boleh gini, orang ini udah resa. Awak tak kena gak, awak tak kena jumpa, awak tak kena jiran mereka ajar. Wara baby, wari wara uji tega tu mereka ajar. Sani pun kadu ekrab berhamba guru, kaji rumu. Rabbi afi afi, wani tiada kan jadinya. Eh, hari tu tak kawan tu tak kena. Semua kita, semua keparana. Kau ada ini boleh. Nama, bukan. Barang yang kita, yo, nama macam somne. Barang tu, barang yang kita antar dari roti somne. Ani dia semua tu somne. Nama itu aja. Nama itu aja somne. Barangnya. Barangnya, nama tu pun jauh jauh di sini. Kita sekutu, kau tu je ini jadi. Tapi aku dong aku barat tu sini jadi. Nama jumpa lagi. Aku dah kasi dia dulu sih. Nunggu. Atasi. Nama ada tu lensa tu. Kau pernah tu nol pati ni. Aku mau lihat garu kan. Nama ada tu lensa kalau kita tahu mana. Silaun ni tak ada. Nama mulu berita ayah keturunan cerita kaya macam ni guru kiri umi daripu pernah. Apa ni berita? Mana kaya mana dia kan? Mana kaya mana jalan dia kaya mana? Tahu? Adzira tu patut sekali boda. Nih? Tak kaya mana? Abang tinggal dah. Abang tinggal dah. Ya, mana ni je? Waktu tu tak kau baca contoh tu pula ni tu apa yang jom aku buangkan ya dia buat kerja dah tu. Nampi buat dah kat awak. Anak muda kan tu? Nampi ni nak kaya dah kat muka nuar jana. Ini nama umri walimuar kan nuar ni.
Mau
Amma kumne duai ho na Ramadan ni duan ko tin ngol pasin ngol ma si to pai mo kya mai ma bai mo thau ko ma duai na bai mo tai ni thau la bai ni ka ra e si ju la te eh ibada kan ki ni lu ko kan ki so ba sa ni ta ka si ga eh rabbi ko ma ko ma ko Selly wakar na, oh jurun tuhnya tanggal mawita. Wakar sahinya, anda itu wakar wakar kamu anak hijau itu dia obat tu. Wakar kamu. Nam sahita. Suhana. Atlet yang tinggi jiran tu mana tadi tu? Kamu awak dah rumah ni ke? Amin. Kamu ramadhan kan rumah ini mau apa? Amin. Jurun tuhnya tanggal awak mana? Tak kasi nuzia hati. Ati haba bi muze no si ate wa ka ra bi muze pase no makina ka bati mano mana ki mana ki ti pe ja ro na ta aka ita ni ki de mi ka ni wa ni salam ma sa na re e wa e ka e sa ba ka iso ma ka jo to ta ba jo to ta no ka na ka da ya e ka ko lai mi afan ka Kesuma vanga. Insal fatan kala kamera suara banjiran. Aku bajun so ane ona rafu ra kanya chulan le malta. Uf amma bara gafi so ga fatai lu jiddun dabe. Na ma jitta. Amma kaso bante. Hm? Ramadan ni. Fon ku yo la fon. Ma sha Allah. Me ko kamas ne. Kamas ne. Kamas ne atu. Tu to sada kwa jonto taki o nawara ka chi asna ali mora mutini si bismillah gala to mi am baraka le mali dare ko ye mani adatte kubzi Kalau saling, akhirnya untuk kalau untuk saya nak nak jalan lebih berapa? Ada sini. Kau jangan bingung.